statement pembangkang yang mengatakan dua orang ADUN yang bakal untuk lompat dan menyokong Pakatan Rakyat, iaitu mereka mempersoalkan Datuk Usairi daripada ADUN Slim River dan juga YB Nasruddin ADUN Voter. Personally, saya merasakan bahawa pihak pembangkang cuba untuk memprovok dan mengadakan cerita yang mana Datuk Usairi tidak dapat menjadi ahli esko Kerajaan Negeri Perak dan beliau akan melompat untuk menyokong Pakatan Rakyat. Begitu juga dengan YB Nasar yang sejarahnya pernah melompat untuk menyertai pembangkang. Ini adalah kerana UMNO telah menang 30 kerusi dan satu daripada MCA. Kita dapat 31 keseluruhan bagi pihak Barisan Nasional dan kita dengan mudah boleh menubuhkan kerajaan. Dan mereka ingin mengulang peristiwa 2008 yang mana dua daripada ADUN mereka telah lompat kepada bebas dan menyokong Barisan Nasional. Ini adalah satu perbuatan yang sangat tidak demokrasi. Ya, apabila satu hari dulu mereka mempertikaikan mengapa di pihak mereka boleh lompat dan kita menubuhkan kerajaan. Tapi hari ini mereka cuba memprovok dua daripada ADUN kita. Dan saya sebenarnya telah menghubungi Datuk Usairi sendiri dan beliau juga telah menulis di dalam blog beliau mengatakan beliau telah di-offer oleh Yang Amat Berhormat Menteri Besar menjadi pengurusi backbenchers untuk ADUN-ADUN Negeri Perak. Dan kalau tidak kerana itu pun, beliau adalah seorang yang amat setia kepada parti. Begitu juga dengan YB Nasruddin. Kita tahu semangat beliau yang betul-betul kental dan beliau tidak akan mengulangi keputusan yang beliau ulang dulu. Kerana semata-mata beliau buat dulu adalah untuk menunjukkan bahawa jika beliau lompat, pembangkang akan rasa itu adalah satu keputusan yang baik. Tetapi tiba-tiba apabila beliau lompat semula, pembangkang menyalahkan beliau. Ini adalah satu sifat semula jadi Pakatan Rakyat yang mana mereka cuba memprovok ADUN-ADUN dan memperlihatkan bahawa ADUN kita ni tidak merasa puas hati kerana memegang jawatan yang tidak dapat memegang jawatan esko. Saya yakin dan percaya kesemua ADUN-ADUN UMNO kita, terutamanya Datuk Kuchari dan YB Nasar, begitu juga dengan Datuk Mahansun yang telah memenangi kerusi di Cenderiang, akan tetap bersama-sama Barisan Nasional.